Saya tak mau menyebut bagaimana perkasa nak membantu BN. Ini menampakkan seolah-olah kita ni sebuah NGO yang selama ini dituduh seolah-olah kita ni perkakas kepada AMNO dan BN. Hmm. Saya ingin menyatakan bahawa perkasa tetap dengan pendirian sebagai sebuah NGO yang bebas ikatan dengan mana parti-parti politik. Uh, tinggal lagi uh, kita dilihat seolah-olah uh, apa ni uh, menyokong uh, UMNO atau BN uh, berdasarkan uh, kenyataan-kenyataan bila kita tegur pembangkang so bila kita tegur pembangkang baik kita tegur uh, tindak tanduk politik Anwar Ibrahim DAP atau PAS Maka dengan sendiri orang terjemah Hari ini kita menyokong BN Teguran kepada pembangkang Tidak ada kena-mengena dengan perkara lain Sama juga bila kita tegur BN Pimpinan BN AMNO, AMNO dan BN tidak pernah menuduh kita ni Menyokong pembangkang ha, Ini bezanya Sebab Kita tegur mana-mana pihak Bukan berarti kita Menyokong pihak-pihak tertentu kita menegur dengan pihak-pihak tertentu berasaskan isu yang kita tegur. Itu bukan bermakna kita memihak dan kita menyokong pihak lain. Baik. Dalam soal pilihan raya akan datang. Kita perkasa telah mengadakan dua tiga kali retreat. Kita mengadakan perbincangan yang serius. Yang melibatkan pimpinan MKT apa ni, ADT Perkasa Mereka-mereka di kalangan cerdik pandai Pakar-pakar rojuk Kita berbincang Kesan terhadap pilihan raya ke-13 nanti Kesan pilihan raya ke-13 nanti Kita lihat dalam perspektif Isu-isu uh, yang berbangkit sekarang ini uh, Jadi apakah isu-isu yang sedang berbangkit sekarang ini Akan terus berlarutan kerana isu-isu yang berbangkit sekarang ni seperti penghinaan terhadap Islam. Eh, kedudukan raja-raja Melayu. Hak kestimewa orang-orang Melayu. Semua ini berbangkit selepas PRU ke-12. Pilihan raya ke-2008 baru-baru ini. Dan kita berpendapat ini kerana uh, pilihan raya ke-2008 baru-baru ini yang lalu, PRU ke-12 yang lalu, Uh, telah melahirkan Sebuah kerajaan yang lemah Apabila BN hilang dua per tiga majoriti uh, Maka Kita mendapati sebelum ini Perkara ini tidak berlaku Baik Jadi pilihan raya ke-13 penting Kerana ia ada Kena-mengena dengan perjuangan perkasa Perjuangan perkasa Antara lain untuk melihat Negara ini stabil. Negara ini selamat. Negara ini aman. Seperti dulu. Dan uh, urutan seterusnya uh, asas perlembagaan negara perkara 153 bukan sahaja disentuh diganggu gugat tetapi jika dapat terus diperkasakan. Dan apa-apa yang terkandung dalam perlembagaan yang harus dilaksanakan, mesti dilaksanakan. Untuk mencapai cita-cita dan matlamat ini, keputusan pilihan raya ke-13 mestilah menzahirkan sebuah kerajaan yang kuat. Sebuah kerajaan yang uh, menghormati asas perlembagaan negara dan juga menghormati prinsip-prinsip rukun negara. Yang kita lihat, uh, sebelum PRU ke-12 dahulu keadaan negara kita stabil tidak timbul apa-apa ketegangan dan tidak timbul isu-isu yang sensitif dan kontroversial seperti hari ini maka kita membuat kajian kajian kita uh, dalam konteks yang saya sebutkan tadi uh, kerana di Malaysia ini parti politik yang ada ialah yang bertanding Barisan Nasional sebuah badan gabungan parti-parti politik yang diwujud sejak merdeka dahulu perikatan sehingga menjadi barisan nasional kemudian satu lagi kekumpulan ialah di kalangan parti-parti pembangkang yang hari ini bekerjasama di bawah pakatan rakyat tetapi ianya tidak didaftarkan sebagaimana uh, barisan nasional ia hanya satu kerjasama uh, of convenience untuk menjatuhkan Barisan Nasional tetapi pakatan ini bukan satu pakatan uh, seperti parti Barisan Nasional. Parti Barisan Nasional uh, atau yang di, yang dipimpin oleh AMNO uh, sudah serasi. Sudah serasi dalam arti kata Daripada kemerdekaan mereka berjuang untuk kemerdekaan UMNO, MCA dan MIC dahulu Sehinggalah parti-parti bertambah dalam komponen Barisan Nasional Termasuk parti di Sabah dengan Sarawak Kita dapati mereka ada keserasian Dari segi perkongsian kuasa di antara kaum Dan selagi mana tidak ada pihak-pihak mengganggu gugat Asas perlembagaan negara yang saya sebut awal tadi kita dapat pati-pati komponen dari Barisan Nasional tidak buat bising. Mereka malah mendukung dasar-dasar kebangsaan, national policy seperti dasar pelajaran kebangsaan uh, dulu, dasar ekonomi baru uh, Selepas uh, 13 Mei dahulu uh, wujud uh, satu dasar apa ni, ekonomi baru untuk nak susun semula masyarakat dan nak mengagihkan kekayaan ekonomi negara dengan secara adil. Ia hanya berjalan dengan baik. Tak ada apa masalah. Tinggal lagi kelemahan dalam barisan nasional UMNO, MC atau MIC ialah isu yang berbangkit ialah isu-isu peribadi. Pemimpin-pemimpin tertentu dan kalau ada pemimpin-pemimpin tertentu individu-individu tertentu menyalahi undang-undang melakukan perkara-perkara yang tidak baik pemimpin ini boleh diganti leaders come and leaders go memanglah orang kata satu kerbau bawa lumpur rusak kerbau sekandang kerana nila setitik Rusak susu-susu belanga. Itu pepatah dululah. Tetapi kita lihat dalam masyarakat demokrasi dunia sekarang ini, mana you nak jamin semua manusia ni uh, bersih. Apa ni mempunyai akhlak dan moral yang baik. Apatah lagi dalam parti politik yang besar-besar. So, dalam konteks Barisan Nasional dan AMNO ni, kita lihat yang pentingnya ialah konsep kerjasama tu dan dasar-dasar yang didokong. Sudah tidak ada pertelingkahan lagi dari segi ideologi dan sebagainya. Manakala dalam konteks Pakatan Rakyat, dianya sebuah gabungan uh, yang tidak didaftar tetapi semua tahu, dunia tahu. Pas dengan dasarnya. DAP dengan dasarnya dan pada saya Pakatan Rakyat yang eh, ini, parti Keadilan Rakyat yang diketuai oleh Anwar Ibrahim ni adalah parti sementara. Parti yang hanya agendanya untuk nak jadikan Anwar sebagai Perdana Menteri. Pikian. Anwar cita-cita Pakatan dan cita-cita Keadilan, Parti Keadilan saya ulangi banyak kali adalah untuk nak menjadikan Anwar nak jadi Perdana Menteri. Tak ada Anwar, parti ini habis gone. So DAP dengan PAS ibarat kucing dengan tikus ataupun harimau dengan serigala. Mana dia tak boleh ada apa ni persefahaman dari segi dasar-dasar uh, tertentu. DAP dengan Malaysia-Malaysia PAS dengan negara Islamnya dengan hududnya dengan kebajikannya macam-macam. Jadi kalau kita lihat ideologi PAS, ideologi DAP dan uh, Matalamat pribadi Anwar pula Dengan rekodnya pula Yang boleh Dipersoalkan dan orang dah tahu dah Siapa ini Anwar Ibrahim Jadi Pada kita, pada saya secara pribadi Dan mungkin juga pada pimpinan perkasa Berpendapat Ialah Untuk kepentingan negara We have to decide Nak kata Yang buruk di kalangan yang terburuk Ataupun yang baik di kalangan yang terburuk Not that kita fikir bahawa UMNO dengan BN ni perfect dan bagus 100%. Begitu juga pakatan rakyat. Tetapi nak tak nak kita kena decide. Which group which group boleh menjamin masa depan negara. Jadi mau tak mau kita lihat track record BN dah ada. Orang pecik pada BN pilihan raya 2008 yang nak atas isu kenaikan harga barang isu-isu yang dispin oleh Anwar, kononnya kerajaan ni tak bersih lah, kroni dan sebagainya. Macam-macam tuduhan. Tetapi hal-hal yang Anwar tuduh ni pun berlaku juga dalam pakatan rakyat. Tidak sedikit isu penyelewengan, penyalahgunaan kuasa, kroni berlaku juga dalam pakatan rakyat. So akhir sekali kita lihat dari segi konsep parti politik ni. Mana lebih baik BN dengan pakatan rakyat regardless of whoever is the leader. Ha, so say you don't talk about individu. Don't talk about personality. We talk about wadah. BN dengan wadah pakatan rakyat yang tidak didaftar sebagai bar barisan nasional and they have differences in terms of ideology. Yang ini sudah sebati more than 53 years. So, atas premis ini, perkasa berpendapat sesuai dengan matlamat perjuangan perkasa nak tengok negara kita ni kuat, selamat, stabil, boleh progres seperti yang kita lihat selama ini, maka nak tak nak kita berharap kerajaan rakyat membuat keputusan supaya mewujudkan sebuah kerajaan yang kuat selepas pilihan raya. Antara Barisan Nasional ataupun Pakatan Rakyat. Tetapi kita berpendapat bukan berarti kita ni uh, alat ataupun perkakas pada UMNO dan BN. Tetapi dari segi akademiknya, dari segi logiknya, dari segi hujahnya, memang antara Pakatan Rakyat dengan BN, kalau nak dilihat dari segi konteks kepentingan negara, mau tak mau, memang BN dengan UMNO lebih baik. Itu sebenarnya pendirian perkasa. Dan tidak berarti uh, kita ni saya katakan tadi uh, apa ni Uh, perkakas atas seumpamanya even that uh, perkasa akan terus menjadi mata telinga rakyat perkasa akan terus menegur kerajaan perkasa akan terus mengkritik amnun dan parlimen nasional jika perlu dan jika berpakik isu-isu yang berkaitan dengan kepentingan rakyat walaupun kita memberi sokongan sokong kerana kita nak kerajaan yang kuat sokong kita nak stability tetapi kita akan terus menegur Whereas dalam pakatan rakyat ni budayanya berbeza. Kalau sokong mereka kena sokong 100% Betul tak betul pun kena sokong. Tak boleh tegur langsung. And Anwar Ibrahim pun patah dia tegur walaupun dia suka kritik orang. Saya kena hamba Allah ni bukan baru dah 40 tahun dah. Manusia ni. Suka sangat tegur orang, suka sangat kritik orang, balon orang, pedal orang. Tapi orang tak boleh setuh dia. Dulu orang ingat dia ni dekat-dekat dengan Nabi lah. Dia punya peribadi. Rupa, rupa je tengok-tengok Ya Allah Tak boleh nak cakap lah Saya dah tolak dia bulat-bulat dah he cannot, he cannot be the prime minister of this country Kalau nak kata kawan tetap kawanlah. lah But untuk Seseorang menjadi Perdana Menteri Ialah untuk Apa ni Rakyat untuk keluarga saya juga Saya saya orang nak kata apa kata lah Sebab To me lah melihat kepada rekod dia dulu dengan sekarang ni tak tahu lah apa saya nak nama dia ni cuma dari segi politik saya tak boleh terima dia sebagai bakal calon Perdana Menteri usahakan nak jadi Perdana Menteri bakal pun saya tak setuju so sebab itu perkasa memberi sokongan kepada Barisan Nasional dan bagaimana kita nak merealisasikan sokongan kita ni kita tak adalah jentera pindah raya nak kita bukan parti politik kita hanya memberi kesedaran kepada rakyat melalui ceramah melalui program penerangan nyata-nyata yang saya buat itulah sokongan kita ya dan pada masa yang sama saya katakan tadi saya juga terus menegur dan kritik kerajaan mana yang patut mana yang perlu kalau tengok kepada hakisan kepentingan Melayu Setengah-setengah dasar dia diliberalisasikan. Kita tegur. Kita tak senang hati. Yang kita tak puas hati. Tetapi kita berpegang pada prinsip. Marahkan nyamuk. Jangan kita bakar kelambu. Nyamuk, jangan bakar kelambu. You see? Ha. Itu kita punya prinsip. Maknanya. Jangan. Satu dua pemimpin bawa lumpur. Apa kita terbalikkan semua sekali. Dikecuali kalau Pakatan Rakyat ni didaftar sebagai barisan nasional, dia ada dasar persefahaman antara katalah contohnya dalam Pakatan Rakyat yang yang memimpin Pakatan Rakyat ni ialah PAS. Seperti mana AMNO memimpin barisan nasional. PAS memimpin bukan parti keadilan bukan Anwar Ibrahim. Dan mereka ada dasar yang Dipersetujui bersama Apa dia dasar dia Dia ideologi dia Mana satu Malaysia-Malaysia ke Negara Islam ke Haa tapi pas Dominant Haa then Mungkin pada waktu itu Saya juga mungkin boleh Apa ni uh, Bertukar sikap But until and unless I've been convinced that This Pakatan Pembangkang Haa uh, apa ni Can have a common ideology. Common understanding. Lead by pass. Sampai kiamat pun saya akan tolak Pakatan Rakyat ini. Not that I like or I support BN. But this is more dangerous. Inilah orang katanya. Bila disebut antara apa ni. Saya nak sebut nanti saya salah tangkap pula. Maknanya. Kita dah kenal dah dua-dua ni. Dia kenal dua-dua ni. So kita nak pilih Mana satu yang terbaik Ataupun Mana yang terbaik Di kalangan yang buruk Something like that